Okey Kak Ruby, pastinya Kak Ruby, apa peminat-peminat Kak Ruby rindu dengan lakonan Kak Ruby. Kak Ruby tak ada orang kata tergerak di hati untuk berlakon lagi. Sejauh ni memang saya dah tertutuplah hati untuk berlakon. Rasanya taklah lagi pun umur dah meningkat kan. Jadi rasanya tak adalah saya tak rasa saya akan berlakon lagi. Okey, Kak Ruby ya. Kak Ruby pernah memenangi pelakon pembantu wanita terbaik, pernah memenangi pelakon wanita terbaik. Yeah. Adakah anugerah itu Kak Ruby rasa sehingga sekarang Kak Ruby bangga dengan anugerah tersebut? Bangga tu tetap bangga, tapi Kak Ruby rasa Kak Ruby ni bukanlah sehebat mana. Saya pelakon biasa. Bukanlah sebaik mana lakonan saya, tapi oleh kerana mungkin macam Kak Ruby kata tu, dulu-dulu memang kurang pelakon kan. Lagipun watak-watak yang diberikan tu adalah watak-watak yang boleh menaikkan bakat kita, boleh menunjukkan bakat kita. Jadi itulah, tapi alhamdulillah kita saya mendapat anugerah tu. Rasanya ramai lagi yang boleh berlakon, yang boleh berbakat, yang ada bakat. Sebab itu kadang-kadang Kak Ruby kata, apalah bagusnya saya ni kan? Sekadar berlakon biasa je kan? Okay, Kak Ruby tahu, happy sangat tahu. Okay, kita berbalik kepada perniagaan Kak Ruby. Kami agak kecewa bila restoran Putri di Brickfield terpaksa ditutup ya. Tapi ramai beranggapan di luar sana, maknanya sebenarnya di Taman tu masih ada. Boleh tak Kak Ruby ceritakan sikit perniagaan Kak Ruby tu? Boleh. Okay, oleh kerana pandemik sekarang ni kan, dengan COVID-19 ni, jadi ramai yang tak boleh bekerja, tak boleh keluar. Jadi restoran di Brickfield tu saya terpaksa tutup sebab pendapatannya tak boleh menampung sewa, tak boleh kos, menampung ya? Kos kan. Jadi saya tak ada pilihan, saya terpaksa. Kalau ikut saya memang sayang sebab saya buat restoran tu sejak tahun 84, dah 37 tahun saya buka restoran tu. Jadi tapi saya tak ada pilihan, saya tak nak bila dah tua-tua nak menanggung hutang-hutang ni, saya tak mahu. Jadi saya buat keputusan sebab kedai tu saya rakan kongsi saya Dato' Hafsah Hassan, saya tanya pendapat dia, dia kata okeylah, dia kata kita pernah tua tak apalah, tutup aja lah. Jadi itulah agaknya saya rasa pun dah sampai masanya, Allah kata cukuplah. Okey, bagi pengunjung setia di restoran Putri di Brickfield, mereka juga boleh datang kan kalau rindu kat restoran Putri di Brickfield di Taman Tun. Mana beroperasi pada pukul berapa tu Kak Ruby? Di Taman Tun kita beroperasi 7 hari, tak ada cuti, tapi daripada 7:30 sampai 5 petang satu. Wow. Maknanya kan orang kata macam Wapas ni peminat setia restoran Putri, macam orang kata tak rugi ya untuk pergi ke restoran Putri itu menjamu saya. Okey, ucapan Kak Ruby pada peminat-peminat setia Kak Ruby. Okey. Assalamualaikum. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua peminat-peminat yang masih menyokong saya. Saya ni adalah orang biasa je, tapi terima kasih atas sokongan anda. Semoga doakan saya. Semoga saya sihat dan boleh meneruskan perniagaan saya. Terima kasih. Selamat. Okay, kalau bagi peminat Kak Ruby nak follow Kak Ruby di Facebook atau di IG, ada tak Kak Ruby? Minta maaf lah Kak Ruby ni memang tak ada IG ke, tak ada Facebook ke apa. Kak Ruby dengan dunia Kak Ruby je. Maknanya eksklusif cuma di Wapa TV. Terima kasih Kak Ruby. I love you so much. Wapa doakan semoga Kak Ruby sentiasa diberi kesihatan yang baik, dipanjangkan umur ya, dimurahkan rezeki. Amin. We love you Kak Ruby. Kak Ruby pun doakan supaya Wapa berjaya. Amin. Thank you Kak Ruby. Cukup pada awal hari ni, saya happy sangat dapat bersama dengan my idol, kakak angkat kesayangan Kak Chang, Abang Mat, Kak Li, Kak Rubiah Superman, all the legend. Kak Chang, tahniah tak Kak Chang? Sebab Kak Chang memenangi apa anugerah sepanjang hayat, anugerah bintang popular ke 34. Amin, amin. We love you Kak Chang, Kak Ruby.
saya Rubiah Superman. Jangan lupa ya, kalau nak tengok saya di Wafa TV.